RMK 13. Baru-baru ini, Perdana Menteri telah buat satu pengumuman. Secara ringkas, telah dilaporkan bahawa salah satu strategi dan inisiatif dalam RMK 13 adalah untuk menyemak semula gaji minimum secara berkala dengan mengambil kira gaji kehidupan wajar. Ini merupakan satu langkah ke hadapan oleh kerajaan dan kami berharap jentera kerajaan serta pihak majikan dan kepimpinan MTUC akan memastikan ia direalisasikan. Majlis Gaji Negara akan menetapkan gaji minimum kursus untuk graduan dan TVET. Usaha mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing. Sasaran diturunkan daripada 15% kepada 10% daripada tenaga buruh. Ini adalah perkembangan yang sepatutnya dialu-alukan oleh semua pekerja. Namun, pada masa yang sama, RMK 13 turut mendedahkan satu tren yang membimbangkan penurunan bahagian keuntungan yang disalurkan kepada tenaga buruh. Bahagian pendapatan pekerja masih rendah. Sasaran hanya 40% daripada ekonomi menjelang 2030. Sepatutnya Sekurang-kurangnya separuh daripada ekonomi negara diagihkan kepada pekerja. Kenapa? Negara maju memberikan sekurang-kurangnya 50% ekonomi mereka kepada pekerja, termasuk Amerika Syarikat yang terkenal dengan sistem kapitalisnya. Kedua, Sasaran 40% ini sudah wujud sejak RMK 11 digubal pada tahun 2016. Namun masih belum tercapai. Ini menunjukkan kerajaan sejak dahulu tidak serius dalam usaha menaikkan gaji rakyat. C. Keadaan semasa semakin buruk Perkongsian pendapatan kerja semakin menurun. Tahun 2015 pekerja dapat ekonomi 35%. Tahun 2024 kita dapat 33% selepas 10 tahun menurunkan. Saya harap kepimpinan MTC baru saya percaya boleh membuat perubahan dengan cadangan kepada kerajaan untuk memperbaikinya. Namun, matlamat ini hanya dapat direalisasikan melalui perpaduan. Bukan dengan bergaduh sama sendiri demi jawatan atau kemegahan peribadi.